Hai guys, Dr. Anas ya. Tahun 2020 adalah satu tahun yang agak mencabarkan dan saya faham banyak keluhan dan stres bagi kebanyakan pesakit braces adalah tidak lagi tidak bukan jangka waktu rawatan. Banyak yang risau treatment jadi lagi panjang. So, hari ini topik jangka waktu rawatan braces. Banyak faktor perlu dipertimbangkan mengenai jangka waktu rawatan braces dan faktor utama adalah tidak lagi tidak bukan sekiranya you all miss appointment. Okay, kalau doktor kasih temu janji, you tak datang, jadi apa you all harap? Memanglah tak ada kemajuan, rawatan akan jadi lagi lama. Kalau you all tak datang, sebab every time doktor datang, setiap kali you all datang, doktor akan sama ada mengetatkan, tukar wire, tukar teknik. So there are many changes needs to be done on a monthly basis. Bukannya you all tak datang sekali, treatment terus jalan, tak. Faktor kedua yang agak penting adalah penggantian bracket atau band yang tercabut. Okay, ini selalu disebabkan sama ada patient tak menjaga oral hygiene ataupun di peringkat awal di mana wire adalah lembut. Saya faham, kita boleh terima bila wire lembut, pegangan antara bracket adalah tak begitu kuat, dia lemah sikit. Jadi kalau salah gigit je, dia senang tercabut. Tetapi kalau you all dah say 6 months down the road dah pakai braces, still asyik tercabut, apa cerita kan? Seriously? Seriously? Tu tak bolehlah terima. So benda-benda macam ni akan memanjangkan lagi rawatan. Jumlah fasa rawatan memainkan peranan penting. Apa maksud ni? So sebenarnya mengikut different treatment has different amount of phases. Okay? Kalau misalnya contoh utama, kalau you gigi jongang dan you nak bentukkan profil gigi tu ke depan, mancung sangat nak tarik ke belakang. So selalunya akan menyebabkan dua cabutan gigi atas, dua atau empat lah bergantung. So sekarang ni kenapa dia banyak fasa ialah mula-mula bila kita lepas cabut, kita kena flattenkan the arch dulu, gigi tu perlu diluruskan rata, kemudian kita perlu tarik gigi taring ke belakang dahulu sebagai sahur atau anchor. Jadi bila ada pegangan kuat di bahagian belakang, baru masuk fasa ketiga di mana kita akan tarikkan empat gigi kaca di hadapan ke belakang. You see how bertambah lagi? So berbanding bezanya kalau you buat tak ada cabutan, kadang-kadang treatment is more straightforward. So kalau bergantung juga, kalau dia terlalu crowded, terlalu rapat, ini sebenarnya boleh jadi lama sebab kita perlu cari ruang di mana kes yang kita tak nak cabutan, kita nak ruang, kita kena cari sikit, letak pakai spring, buka sikit ruang antara gigi. So dia beza juga. Jadi kalau straightforward case, rotation sikit, laju. Bagi case yang challenging, contohnya macam gigi taring yang ketinggalan tulang, okay, we call it canine impaction. Itu menambahkan juga jangka waktu treatment sebab kita nak tarik dia keluar ke dalam arch seperti gigi lain, mengambil masa. Dan ini lebih ketara bila dibandingkan di antara lelaki perempuan. For some reason, women takes almost double the duration. What? Another example di mana fasa rawatan bertambah adalah contoh di mana ada deep bite. Bila patient ada deep bite, jadi kita mengambil masa untuk membetulkan kedudukan gigi tu dari paras atas dan bawah dengan wire. So that's easily you kena tambah 3 to 4 months just to change that vertical dimension. Another thing adalah kebersihan mulut, tapi untuk saya rasa itulah key factor kepada success rate. Kalau sebenarnya ni patut jadi faktor utama sebenarnya, oral hygiene. Kalau mulut kotor, tak payah cakap lah, treatment tak habis-habis. You tahu kan sebenarnya bila you buat braces, ialah proses melibatkan pemecahan tulang dan pembentukan tulang baru. Okay, so sekarang ni you nak gerakkan gigi ni ibarat macam you nak pergi marathon, Ironman ke Spartan race, macam itulah example. Okay, so assuming on the day of the race you are the mum, you rasa you boleh join ke? Tak kan? So same thing like gigi, kalau gigi you goyang, gigi you berlubang, all of these are criteria which makes your case not fit for treatment. So assuming that it happens during treatment, kadang-kadang dentist terpaksa berhentikan rawatan braces biar gigi tu heal, recovery phase before kita boleh sambungkan lagi balik rawatan. So it's very important, oral hygiene almost somewhat determines your success rate. There's some studies which we call pre-treatment characteristics di mana dia mempertimbangkan keadaan gigi sebelum rawatan braces. So antara contoh yang main peranan penting adalah keadaan gigi susu. So the thing is, bila dah ada gigi susu yang degil tak nak cabut ataupun tak ada gigi kekal di bawahnya,
kadar gigi you dah stabil, everything fits, all the arch macam dah complement one another. Tapi sekarang ni bila ada kes di mana kita pertimbangkan nak cabut gigi susu tu sebab untuk kestabilan jangka masa panjang, kita kena cari kedudukan baru untuk gigi tu stable. So ini kadang-kadang boleh mengambil masa. Banyak pesakit dewasa berpendapat mereka tidak lagi sesuai untuk rawatan. I'm too old for this shit. Siap ada kata tulang dia keras, susah gigi nak gerak. Salah tu sebenarnya. In fact, kajian telah menunjukkan bahawa tiada beza dari segi jangka waktu rawatan antara pesakit dewasa dan pesakit muda. Okay? From my own experience, I believe that saya lagi senang sebenarnya buat pesakit dewasa. Okay? Antara faktor utama ialah number one, they know what they want, because banding dengan pesakit muda, bila dia buat mak bapak bayar, dia tak tahu pun apa dia nak. Daddy, I want a squirrel. Get me one of those squirrels. I want one. Kalau treatment panjang, apa dong kisah, tak perlu bayar pun. And then furthermore, there are these factors which you kena consider. Bila you treat pesakit muda, you ada this exam factor, stress factor. So all of this sebenarnya menyumbang kepada orang haji yang tak sesuai. So tak boleh nak salahkan budak-budak sebab bila dia ada exam, it's a common thing. It contributes to the poor oral hygiene. Sebab when they get stress, they get more bleeding gums, more build up plugs. Akhir sekali adalah penggunaan saliva heating atau lebih dikenali sebagai demon. Okay, so all these demon bases, saliva heating, banyak pesakit dijanjikan rawatan lebih cepat tapi hakikatnya adalah tidak benar. Okay, dia cepat untuk dentist tu nak buka pasang but actually your whole duration treatment remains the same. Okay, jangan senang tertipu. Of course it has its own benefits but not on the duration of treatment. Sekarang ni kebanyakan doktor gigi termasuk saya sendiri, I admit that kita minta patient 2 tahun untuk treatment time. So apakah kebenaran di sebalik jangka waktu 2 tahun ni? Is it actual 2 years? Is it going to be longer? Is it going to be shorter? Most importantly, tak boleh lagi cepat ke? Faktor kewangan nak tak nak mainkan peranan penting dalam kecepatan rawatan bases. Okay? Sebab now with all this competition and economy is not so doing so well at the moment. So, but patient still nak gigi cantik. Okay? So everyone wants low deposit, low monthly installment. Tapi actually rawatan bases sama je. So if you do the calculation, kalau you bayar deposit rendah, bulanan rendah, bila you nak siap bayar sebenarnya? So antara one of the biggest fear for dentist is that treatment habis, patient lari. No! God, please no! No! And inilah perkara biasa, tapi you janganlah buat. It's not a good thing, okay? Bayangkan doktor tu dah punyalah bentukus lumus, nak bentukkan gigi you, and you lari je. Walau bagaimanapun, realitinya ada segelintir pesakit yang masih sanggup mungkin bayar lebih atau go through a different routine or procedure other than traditional braces with additional wires ke or springs just so they can finish the treatment faster. Kadang-kadang benda macam ni you kena ketengahkan kepada dentist you. Kalau you ada deadline, I nak kahwin lagi setahun, insyaAllah lagi 9 bulan nak jadi model, cakap dia terus terang, tak perlu malu. Nanti dentist pun boleh menentukan rawatan terbaik, termasuk dengan bayaran sistem yang mungkin lagi sesuai. Sebab in the end, you tahu pakai braces selama pun tak elok. It can cause gusi bengkak. So that's it for this video. Selamat tahun baru. Merry New Year! And Happy New Year to everyone.